Polis Langkawi percaya dapat melumpuhkan satu sindiket penjualan ubat batuk yang dicampur daun ketum untuk edaran sekitar Pulau Lagenda tersebut dengan tertangkapnya seorang lelaki semalam. Turut dirampas 600 botol ubat batuk, 18 liter cecair ketum dan 10 kilogram daun ketum dengan nilai rampasan keseluruhan dianggarkan lebih RM9,000. Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintendent Dr. Cik Ghazali Cik Awang berkata, rampasan itu dibuat hasil serbuan ke rumah suspek yang berusia 47 tahun itu di Kampung Bohor Mukim, Kedawang. Ubat batuk yang dirampas ini digunakan dengan mencampurkan dengan air ketum bersama dengan minuman bergas oleh penagih-penagih ketum. Hasil siasatan mendapati kesemua air ketum, daun ketum dan ubat batuk yang diperoleh dari kawasan Langkawi adalah untuk kegunaan sendiri dan untuk diedarkan di sekitar kawasan di Langkawi ini. Beliau bercakap kepada pemberita dalam sidang media yang diadakan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Langkawi. Kes disiasat di bawah Seksyen 30/3 Akta Racun 1952 dan Seksyen 9/1 Akta Racun 1952 yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi RM10,000 atau penjara tidak melebihi 4 tahun atau kedua-duanya sekali. Dalam pada itu, IPD Langkawi turut berjaya menahan 95 orang yang terlibat dalam pelbagai kesalahan dadah menerusi ops bersepadu yang dilancarkan sejak 30 Oktober sehingga 2 November dengan 88 tangkapan. Ia melibatkan mereka yang berusia 18 tahun hingga 47 tahun termasuk 2 orang perempuan dan 3 warga asing.